Awak saya nak tanya awak lah. Betul ke perempuan ni selalu nak menang eh? Mana ada perempuan selalu nak menang? Laki ni je yang tak faham perempuan tu tak? Laki ni yang nak menang. Every night in my dreams, I see you. Betul lah. Awak betul ke saya terjumpa ayat kat Twitter yang perempuan ni selalu marah sama sebab? Apa hal pula? Ini yang laki. Suka tuduh kau bukan? Every night in my dreams, I see you. I feel you. That... Awak, kita nak makan kat mana ni? Eh, susah soalan ni. Kenapa pula? Sebab soalan ni, lelaki memang tak ada jawapan. Ya ke? Okey, kita nak makan kat mana? Kau awak je. Medi jom. Tak nak lah.